Reaksi lain menyaksikan orang ramai berkongsi pandangan bahawa Malaysia tidak memerlukan lebuh raya baru, sebaliknya pengangkutan awam yang lebih baik. Antaranya tweet daripada Iskamil Halda yang menyatakan kita tidak perlu lebuh raya ekspres seperti KIDEX, Dash, EKVE dan SUKE. Apa yang diperlukan ialah lebih banyak bas transit dan juga sistem bas yang boleh diharapkan. Selain itu, Is berkongsi pandangan bahawa KIDEX patutnya menjadi lebuh raya ekspres yang pertama menggunakan konsep mesra alam dengan menanam pokok di bawah lebuh raya itu. Bagaimanapun, kumpulan pendesak yang menyokong pembinaan KIDEX, Friends of KIDEX, bakal bertemu dengan Kerajaan Selangor bagi membentangkan maklum balas berkaitan cadangan jajaran lebuh raya KIDEX pada 10 Mac depan. Tweet Friends of KIDEX turut melampirkan surat yang diterima Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Negeri Selangor mengenai mesyuarat itu. Mereka masih berharap pembinaan KIDEX dapat diteruskan untuk menyelesaikan kesesakan lalu lintas di Petaling Jaya selain mendakwa lebih ramai penduduk menyokong KIDEX daripada jumlah yang membantah. Namun masih ramai tidak menyokong pembinaan lebuh raya terbabit kerana menganggap ia penyelesaian sementara untuk mengurangkan kesesakan trafik. Ini kerana jumlah kenderaan akan terus meningkat setiap tahun. Wartawan bebas Shannon Saleh pula mahu kita bayangkan Lembah Kelang tanpa lebuh raya seperti NKVE, Sprint, LDP, MRR2 dan juga NPE. Selain itu, Shannon menganggap pengangkutan awam yang lebih baik tidak akan menyelesaikan masalah kesan peningkatan jualan kereta kerana golongan itu tidak menggunakan pengangkutan awam.